Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Malam ini kita santai, tak ada protokol. Jadi saya nak minta, sebelum saya ucap, Saudara Zamri bagi penerangan sedikit, kemudian Saudara Saifuddin, Menteri Dalam Negeri, kemudian mana lagi? Tunggu Zafrul, jangan dia lari cepat, biar dia berucap sedikit. Kemudian Dr. Zaleha. Kalau tak dia makan free, saya buat kerja seorang. To let us make sure that we give them some latitude to express and explain what they are doing, why they should remain as ministers. Okay, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat malam. Yang Maha Berhormat Datuk Seri Datin Seri. So, you know, normally you don't speak in front of your boss. So you must be careful whatever you want to say. So pertama sekali saya ucapkan terima kasih atas kesempatan ini yang mana sepanjang beberapa hari ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saudara-saudari menyaksikan tentang satu program yang besar yang kita berada di sini dan sama-sama kita saksikan pembentangan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita di persidangan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Dan selain daripada itu juga Yang Amat Berhormat turut mengadakan beberapa pertemuan penting, termasuk berjumpa dengan semua rakan-rakan media dan sebagainya. Dan ini merupakan satu kesempatan yang sangat penting untuk kita tunjulkan negara kita. It's very important for us to introduce our country to the world. And we have our Prime Minister. And this is the opportunity for us also to tell the world about our country, our Malaysia Madani, and also our Prime Minister. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tidak perlu untuk bercakap panjang. The most important thing for us is to introduce our foreign policy. And Yang Amat Berhormat Perdana Menteri has been introducing our foreign policy for the last few days in New York. In his conversation with several organizations, with several members, several societies, councils for foreign policies and the rest. Jadi itu saja yang saya nak sampaikan. Terima kasih banyak-banyak atas kesempatan ini. Yang Amat Berhormat, kita bersama-sama dengan beliau sebagai satu tim untuk memastikan supaya Malaysia dapat berada di persada antarabangsa sekali lagi. Thank you very much. Thank you. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Dr. Sianua, Perdana Menteri, Kak Wan, rakan-rakan yang dimuliakan. Nama saya Saifuddin Nasution Ismail. Saya orang Kedah, isteri orang Kelantan. Walaupun Nasution tapi IC biru. Ya. Saya lahirkan rasa syukur dan gembira dapat hadir hari ini. Saya pelajar pengucapan awam. Guru saya pesan, kalau datang satu majlis dan tak dijadualkan berucap, tiba-tiba dijemput, tolong elak, jangan sekali-kali naik dan berucap. Tapi hari ini saya langgar pantang sikit. Kementerian Dalam Negeri, satu daripada kementerian yang tugas hakikinya ialah menjaga keamanan dan ketenteraman awam. Ada 11 agensi, ada 53 akta. Dari segi bajet, yang ketiga terbesar selepas kesihatan dan pendidikan. Hari ini saya gembira dapat jumpa sebahagiannya telah pun datang ke pejabat saya. Waktu itu
mencadangkan supaya saya bawa ke sini Jabatan Pendaftaran Negara dan Jabatan Immigration khusus untuk menyelesaikan masalah komuniti ataupun masyarakat Malaysia di sini. Saya nak beritahu, saya telah bincang dengan Perdana Menteri dan arahan pertama Perdana Menteri untuk kami selesaikan dulu untuk masyarakat Malaysia, rakyat Malaysia yang sekarang tinggal di Saudi. Kemudian insya-Allah kita akan usaha sehingga sampai juga di sini. Ini antara mesej awal yang diminta oleh duta kita, sahabat saya Datuk Nazri, sebahagian daripada persatuan dan komuniti yang datang. Dan saya nak beri jaminan hal itu telah saya bincangkan dengan Perdana Menteri. Cuma untuk tahun ini dengan peruntukan sebesar tak banyak 1.5 juta, tugas saya adalah untuk menyelesaikan hampir 800 atau 900 rakyat Malaysia yang lama tinggal di Saudi tapi tak ada dokumen pengenalan diri. Next, Datuk Nazri, doa moga rezeki kita akan sampai juga di Amerika. Itu yang pertama. Saya tahu itu antara persoalan yang banyak masuk dalam mesej saya, menjangkakan saya datang malam ini, tolong respon. Jadi saya pre-em awal lagi, lepas ni tak ada soal jawab dah. Jadi beberapa perkara lain saya percaya akan sentiasa menerima dukungan makluman Datuk Seri. MC ini adalah Attache Immigration kita, Nalini. Dan walaupun namanya Nalini, tapi bahasa pertuturan seisi keluarganya di Batu Kurau, Perak, bahasa Melayu. Bukan saya bahasa Melayu, pergi tadika Islam pasal dekat dengan rumah. Jadi walaupun saya bertugas Putrajaya, saya kenal staff saya sampai di New York. Nak bagi tahu yang tu aja. Ya. Bahasa Melayunya cemerlang. Terima kasih banyak. Hari ini itu sebahagian sumbangan kecil KDN melalui Jabatan Immigration dalam majlis malam ini. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menteri Kesihatan pun ada lagi? Menteri Kesihatan ada? Ya. Yang Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim, Yang Berhormat Datuk Seri Wan Azizah, Chief Ambassador. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Terima kasih. Yang Berhormat, don't worry, ucapan saya lebih pendek daripada ucapan kedua menteri yang sebelum ni. Because I know everybody here wants to hear, listen to our Honourable Prime Minister, so I will keep it short. Yeah, but definitely the content is better. First of all, let me share with all of you, especially yang tak tahu, this is Menteri Kementerian Perdagangan, Pelaburan dan Industri, or Ministry of Investment, Trade and Industry. We are here in New York to promote Malaysia as an investment destination. We want people here to know that we are pro-business, we are pro-investment, and we are pro-trade. And my job is easy. Job saya senang kerana semua mesyuarat yang kita pergi, all the meetings that we've gone to, we got our Prime Minister to talk. Yeah, we present, he market Malaysia, and I just have to follow up. Yeah, so I would like to say thank you, Yang Berhormat, for taking the time to meet our investors, our corporates, our fund managers. And I hope all of you in this room will also continue to promote Malaysia. Yeah. Tadi Yang Berhormat, saya jumpa ramai student di sini. Most of them from, and they are very proud to be here today. And they told me they are very proud to hear. Sampai 10 jam pun ada. Yeah. So itu je lah ucapan daripada saya. I'll be going down, talk to you more. Yeah. I hope Dato' Sri Zamri pun mingle lah kat belakang tu. Jangan duduk aja dalam meja ni. Yeah. So, Yang Berhormat, I'll pass the mic back to the moderator. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. Apa khabar semua? Alhamdulillah. So, Menteri Kesihatan ni, I think Menteri yang
paling susah lah kerjanya agaknya kan. So alhamdulillah pada hari ini saya terima kasih pertamanya kepada Dato' Sri Anwar Ibrahim kerana telah memberi peluang kepada saya untuk bersama-sama dalam delegasi ke United Nations. Satu pengalaman yang sangat berguna dan sangat besarlah kepada saya, orang baru ya, sebagai menteri. Saya ni bila Dato' Sri Anwar telefon pada hari kemenangan kami semasa pilihan raya yang lepas, saya tahu saya nak jadi menteri hanya 15 minit sebelum Dato' Sri Anwar membuat pengumuman ya. Jadi itu satu kejutan, tapi saya ambil itu sebagai satu cabaran. Dan insyaAllah saya rasa banyak pengalaman yang kita kena belajar sebagai orang baru. Tetapi alhamdulillah dalam perjalanan hampir 10 bulan ini, banyak perkara yang kita lihat dan saya sendiri melihat banyak perubahan sebenarnya yang kita nampak dalam Kementerian Kesihatan. Itu bagi saya lah. Jadi tapi pandangan orang lain saya tak tahu. Walaupun hari-hari kena hentam sebenarnya sebagai Menteri Kesihatan. Tapi tak apa. Apa yang kita lakukan dalam Kementerian Kesihatan, perkara yang agak besar juga yang kita baru-baru ini telah luluskan dalam Parlimen. Pertama kali ya dalam Parlimen ialah kita meluluskan kertas putih kesihatan. Jadi ini ada satu pelan reformasi untuk kesihatan ini selama 15 tahun. Kita akan laksanakan perubahan dalam perkhidmatan kesihatan kita. Jadi dalam perkhidmatan kesihatan ini, you all pun tahu macam-macam perkara. Tapi insyaAllah kita jadikan ia satu cabaran. Dan insyaAllah pada satu hari, kita akan melihat ya reformasi berlaku dalam perkhidmatan kesihatan kita. Jadi saya minta supaya rakan-rakan kita ya, diaspora daripada Amerika ini, US ini, kita ada website kita ya. Jadi you all mestilah di sini, mungkin sistem kesihatannya berbeza daripada apa yang kita ada di Malaysia, dan silalah ya, memberikan input-input cadangan dan sebagainya untuk kita laksanakan yang terbaik dalam sistem kesihatan negara kita. Jadi saya tak nak cakap banyak. Saya pun hari ini bersyukurlah dapat jumpa dengan ramai diaspora dan sini. Tadi saya dah mingle, saya lebih awal mingle. YB Zafrul, saya dah buat dulu. Dah jumpa student-student dan insyaAllah kita akan jumpa lagi untuk sama-sama bermesra. Dan kemudian insyaAllah saya juga nak dengar daripada you all apa sahaja pandangan untuk kita memperbaiki sistem kesihatan kita. Sekian, terima kasih.